Mengeluarkan amaran angin kencang dan laut bergelora kategori pertama bagi perairan Pantai Timur bermula hari ini sehingga Khamis 3 Januari ini. Amaran melibatkan Kelantan, Terengganu dan Pahang. Pengarah Jabatan Meteorologi Kelantan Rabiah Zakaria berkata, angin kencang timur laut yang berkelajuan antara 40 hingga 50 km sejam dan ombak sehingga 3.5 meter itu berbahaya kepada bot-bot kecil, rekreasi laut dan sukan laut. Orang awam dan nelayan dinasihatkan peka dengan amaran yang dikeluarkan dan mengelakkan sebarang aktiviti pantai. Amaran kategori pertama itu turut melibatkan perairan Tenggara Samui, Selatan Kondor, Selatan Palawan, Pulau Layang-Layang, Yoman, Selatan Reef North, Reef South, Labuan dan Bungkuran. Sementara itu, amaran cuaca waspada meramalkan hujan lebat akan berlaku di Kelantan dan Terengganu mulai hari ini dan esok. Antara kawasan yang dijangka berlaku hujan lebat di Kelantan ialah daerah Kota Baru, Pasir Mas, Machang, Pasir Putih, Kuala Krai, Tumpat, Pacuk dan Jeli.